situasi semasa COVID-19. Kes sembuh hari ini berjumlah 3,414 kes, menjadikan jumlah keseluruhan kes sembuh 252,623. Jumlah kes sembuh itu mengatasi kes jangkitan baharu iaitu sebanyak 2,192 kes. Selangor kembali mencatat kes baharu tertinggi, 910 kes. 6 kes kematian baharu turut direkodkan. Berikut data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri. Saudara, Kementerian Kesihatan KKM turut mengenal pasti 8 kelas